Assalamualaikum semua, Reku di sini. Oke guys, sekarang kita nak sambung minimal escape stage 2. Wow. Oke. Oke guys, jom kita sambung stage kedua. Rooted Forest stage 2, jom! Haiya, kacau lah kat atas ni. Oke. Okay. Kita dekat Portal Forest lagi. Wah, tu rahsia guys. Jom kita lagi. Yeay. Kita dapat. Basic lagi. Atas tadi. Jom dengar atas tadi. Jalah. Dapat 2 bintang. Jom. Lambatnya. 1, 2, 3. Cepat. Go. Go. Lagi sekali. Okay. Kita pergi je. Okay. Oh, tak benar atas. Oh. Oh. Apa kat sini ya? Oh, bintang. Okay. Okay. Woo! Ah, ni paling susah ni guys. Ah! Okay. Go! Yes sir, finally ya. Okay, tu tinggal yang tu je. Go. Seram lah. Suara dia seram. Wow. Ni lagi guys. Ah!
Okay guys, kita kembali di sini. Yes. Okay, jom. Can I go back? Jom lah guys. Guys, salah ke? Oh, boleh tarik. Oh. Di sini. Tan. Ni lagi, woi. Kenapa, guys? Okay, guys. Kita kembali di sini. Ari. Thank you.
Kita cuba ulang dua kali. Mati juga. Okey, jom. Kita cuba. Tak payah ambil. Tak apa, tak apa. Penat. Apa susah? Kita main juga. Kau tak video tak ada kat YouTube. Okay. Jom, jom. Okay, kat sini tak apalah. Tak susah sangat. Tapi nanti last-last susah, guys. Okay. Ni, guys. Susah, guys. Ikut tak nak mah. Game paling susah. Stage 2 pun dah susah. Cepat sangat nampaknya. Go! Go. Go now. Go now. Go. Oh, oh! Go then. Ayun-ayun je kat sini.
Ya. Guys. Sama nanti lah guys. Penat bah. Okay guys. Sama lagi. Guys nanti sambung. Sambung part 3 dekat stage 2. Smile dari kali je, okay? Bye!